Sebanyak 7,163 saman dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Perak terhadap kenderaan jenis perdagangan sejak Januari sehingga semalam sepanjang pelaksanaan Ops COVID PKP 2.0. Pengarahnya Muhammad Yusof Abustan memaklumkan jumlah tersebut menunjukkan peningkatan berbanding tahun lalu yang merekodkan jumlah saman 4,128 pada dua bulan yang sama. Manakala bagi kenderaan jenis persendirian dan perkhidmatan awam, masing-masing mencatatkan penurunan dengan jumlah 3,211 dan 66 saman. Kita telah mengeluarkan saman untuk kenderaan persendirian sebanyak 3,211. Untuk perkhidmatan awam, 66. Untuk kenderaan perdagangan sebanyak 7,163. Jumlah keseluruhan sehingga semalam adalah sebanyak 10,440. Jelasnya selepas menyampaikan bantuan kepada petugas barisan hadapan di Sekatan Jalan Raya SJR, Stesen Penguatkuasaan JPJ di Kuala Kangsar.